Oh, dapat hari ini. Oke. Belimbing tanah. Nah, ini belimbing tanah. Boleh dimakan dengan garam. Kita boleh makan macam tu saja. Memang boleh cakap bermanfaat. Kata orang-orang tua pun dia adalah salah satu herba untuk penyakit bawasir. Boleh makan. Nak makan banyak pun boleh. Tu like this. Memang rasa macam belimbing. Terbaik. Belimbing tanah.